Polis mematahkan sindiket curi kereta mewah geng Yon Kuang yang melarikan lebih 5 kereta mewah pelbagai jenama bernilai lebih RM800,000 dalam masa hanya 3 minit di beberapa kawasan di Batu Pahat sejak bulan lalu. Bagaimanapun, tindakan licik sindiket berkenaan yang menggunakan peralatan canggih berteknologi tinggi bagi melarikan kereta mewah termasuk yang berada di dalam perkarangan rumah dengan pintu pagar automatik itu tumpas. Apabila kesemua tujuh ahli sindiket termasuk dua wanita ditahan dalam beberapa siri tangkapan termasuk semalam. Dalam rakaman video kamera di tatap tutup CCTV di rumah mangsa menunjukkan anggota sindiket berkenaan dilihat hanya mengambil masa kurang 3 minit melarikan kereta mewah mangsa termasuk berjaya melumpuhkan sistem pagar automatik di rumah mangsa. Ketua Polis Daerah Batu Pahat, Assistant Commissioner Azhan Abdul Halim berkata, kesemua tujuh suspek termasuk dua wanita yang dipercayai anggota sindiket berkenaan berjaya ditahan polis mulai bulan lalu dan yang terakhir semalam. Katanya kesemua suspek yang berusia antara 24 hingga 38 tahun itu sedang direman bagi siasatan lanjut. Thank you.